Ada satu masalah yang amat besar ialah saluran ya terlalu lambat ya untuk proses semua pengundi. Dan dalam di Chunghua, sekolah Chunghua, dalam 2 jam hanya boleh selesai 50 pengundi. Dan kalau dia terus dengan ini, saya rasa kita tak sampai ya, yang mana semua pengundi boleh mengundi. Dan saya nak seru ya SPR boleh mencepatkan proses itu, kerana orang dah marah dan mereka nak undi. Dan kita tidak boleh bagi halangan macam ini bagi pengundi untuk mengundi.